Mo selamat beli. Mo apa? Mo beri. Tak semasa ubo. Tak mokol pulasa. Oh kok kita korban sih mokol kana tangi sih bapa. Kana rono. Saat kotong salak tung. Bar permit tu kana. Ya sah sih juga. Eh, tam celanya rabo. Kira hasil deh, bok. Kapa? Kapan? Kau buat bus leh. Kapan ni baru terang ya? Kapan? Jadi sepanjang tu. Sepanjang ya. Ini banyak mah. Aje kan, dua jangan sih mau masuk. Aduh, deh bok. Eh, mana rupa je? Bukan dia, nak kau tanya tu cuma apa? Hello, hello. Hai Lara. Ini mana rupa ji? Pasti kan mana rupa? Bulbul selai. Online buat payah juga kalau kah. Tanpa apa sih? Ini ramai. Kalau tak kemana ke masa cint pan di player buat. Orang. Kalau tuh kita tumpulan aku, kan din tumpulan sama. Stok saya tini, wadai payi. Nah di pepper sini bising, wah kau bisa katini stok yang bising. Apa sebab sing lain? Angkat biang kau. Filler bete. Hai, beri jasa bu. Enggak cari susun dos dek mana? Ambol betul ke? Merap kayak do. Yang pun nak bui mana? Kes rumah lagi yang bu. Yang dah putai. Eh, terang kita naik. Kamera kaca tay. Iko, kaya seram ni. Yee. Ya sebab jauh kaya berongka. Mau nak kaya tay kubur di sisi kita naja.
Man ka lang ya. Pa pirin sam sa suwai to bai. Oh. Ramli kes. Leng na ninta watin jora aro chuk ja tini dinaro je borok tong thani mangni ro bara tuk ja krinya krinya bar mang tu jang na tai basa